Kementerian Pengangkutan amat komited untuk memastikan projek ECRL ini dilaksanakan mengikut jadual dan dapat dinikmati oleh segenap lapisan masyarakat secepat mungkin. Komitmen ini dibuktikan apabila sehingga 31 Ogos 2021, pembinaan keseluruhan projek ini telah mencapai kemajuan sebenar sebanyak 23.96% berbanding jadual sebanyak 25%, iaitu sedikit lewat daripada jadual, iaitu sebanyak 1.04% akibat daripada pelaksanaan PKP. Terima kasih. Tuan-tuan boleh. Perlu Selangor. Tanya sikit. Soalan saya dijawab sekali pada hari ini. Minta. Selangor. Atau yang ketua. Boleh. Sebelah sini. Saya berikan. Bukan nak mengucap. Nak bertanya boleh. Ya. Terima kasih Datuk Ketua. Bukan nak mengucap. Nak bertanya saja boleh. Pada Menteri Pengangkutan ni. Ini soalan-soalan jawab lisan. Apa dia? Ini sesi soalan-soalan jawab lisan. Tidak ada kesalahan. Saya bagi urus sama dulu. Saya bertanya pun secara lisan. Boleh. Bagi saya pulang Hulu Selangor dulu. Okay. Ha? Saya beri kepada Hulu Selangor dulu. Silakan. Ini berkenaan Selangor dengan pengangkutan ni. Tak lepas ni, lepas ni. Pengangkutan ni, saya ucap terima kasihlah kepada menteri. Tapi saya nak tanya satu, penyertaan kontraktor Bumi Putera dalam projek itu tidak ada. Baik. Tidak ada. Tolong tengok. Menteri jangan syok ya. Penyertaan kontraktor Bumi Putera dan penyertaan local contractors. Ini apa yang berhormat pasti salah bangkitkan. Saya ingin menerangkan kepada Dewan Yang Mulia ini tidak benar. Apa yang berlaku dalam SA5 yang ditandatangani oleh kerajaan PH ketika itu, salah satu syaratnya ialah 40% dari syarat saja tapi tak diikuti. Yang berhormat menteri. Yang berhormat, biar saya terangkan. Ya, biar saya terangkan. Kita telah mengambil satu inisiatif untuk mematuhi apa juga SA5 yang ditandatangani. Daripada kerja-kerja civil, di mana 40% tu perlulah diberi kepada 40% daripada kerja kepada kontraktor tempatan. Pertama. Yang ini adalah berjumlah 86 bilion. Dan 8.6 bilion ini sekurang-kurangnya 30% diberikan kepada Bumi Putera. Dan satu jawatan kuasa telah dibentuk oleh Kabinet yang disertai oleh pihak MOT, pihak Kementerian Kewangan, teraju juga bersama-sama untuk melihat. Dan dari segi milestone, kita akan syaratkan supaya kontraktor atau EPCC ini, iaitu CCCC, mereka kena mengikut apa yang telah dijanjikan dalam SA5 yang ditandatangani pada tahun 2019. Satu jawatan kuasa dan MRL ni sebenarnya diperungsikan oleh KSN. Dan cara pemantauan kita buat secara bulanan dan setiap tahun kita ada milestone kita untuk mencapai sampai 2024 untuk mencapai sasaran 30% untuk kontraktor Bumi Putera, termasuk juga untuk keseluruhan local content 40%. Terima kasih. Kalau disebut